Assalamualaikum dan selamat sejahtera, murid-murid. Apa khabar murid-murid yang dikasihi sekalian? Cikgu berharap murid-murid semua berada dalam keadaan yang sihat dan ceria sentiasa. Masih ingatkah murid-murid dengan cikgu? Kita pernah bersua sewaktu di episod lepas membincangkan subtopik bentuk muka bumi di Malaysia dan lokasi pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Baiklah murid-murid, bagi yang baru bersama pada episod ini, nama cikgu Umi Aimi Hazwani binti Arif dan cikgu mengajar di SMK Cochrane Kuala Lumpur. Sudakah murid-murid bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Cikgu syorkan agar murid-murid sediakan buku nota dan pen untuk mencatat maklumat pembelajaran kita pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mulakan sesi pembelajaran pada hari ini, cikgu ingin menunjukkan beberapa keping gambar kepada murid-murid. Berdasarkan gambar-gambar berikut, agak-agaknya kita nak belajar apa ya hari ini? Ada gambar tanaman strawberry di Cameron Highlands, Pahang. Lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, KLIA dan kegiatan perikanan. Ketiga-tiga gambar menunjukkan kegiatan manusia yang berbeza. Tetapi, apakah yang membezakan kegiatan ekonomi tersebut? Cuba murid-murid kaitkan dengan topik pembelajaran kita pada episod lalu. Pasti murid-murid ada jawapannya. Bagus, tepat sekali jawapan murid-murid, iaitu pelbagai bentuk muka bumi yang membezakan kegiatan ekonomi tersebut. Jadi, pada sesi pembelajaran hari ini, cikgu akan menerangkan bab 6.3 iaitu kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia, geografi tingkatan 1. Dalam tajuk ini, murid-murid perlu mencapai objektif pembelajaran iaitu murid-murid dapat menghuraikan kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Baiklah murid-murid, sekarang kita lihat kepada topik pembelajaran kita pada hari ini iaitu kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Tahukah murid-murid, kepelbagaian bentuk muka bumi di Malaysia membolehkan pelbagai kegiatan manusia dijalankan? Kegiatan tersebut berbeza-beza mengikut kesesuaian bentuk muka bumi. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, cikgu mahu bertanya, adakah murid-murid masih mengingati empat bentuk muka bumi di Malaysia pada pembelajaran lepas? Ya, betul murid-murid. Syabas. Terdapat empat bentuk muka bumi di Malaysia iaitu tanah tinggi, tanah pamah, pinggir laut dan juga saliran. Adakah murid-murid tahu kepentingan setiap bentuk muka bumi tersebut? Jika murid-murid masih belum mengetahui, jangan risau. Cikgu akan jelaskan satu persatu supaya murid-murid lebih memahami topik kita pada hari ini. Murid-murid, mari kita lihat dulu kepentingan bentuk muka bumi di Malaysia yang pertama iaitu tanah tinggi. Antara kepentingan tanah tinggi di Malaysia ialah pertama, kegiatan pelancongan, kedua, pertanian dan ketiga, jana kuasa hidroelektrik. Kawasan tanah tinggi sesuai untuk kegiatan pelancongan kerana mempunyai pemandangan yang menarik dan juga suhu yang nyaman. Adakah murid-murid pernah melancong di kawasan tanah tinggi?
Bolehkah murid-murid nyatakan pada cikgu satu contoh kawasan pelancongan tanah tinggi? Ya, jawapan yang diberikan murid-murid adalah betul. Antara kawasan pelancongan tanah tinggi ialah Bukit Bendera di Pulau Pinang, Gunung Kinabalu di Sabah dan Genting Highlands di Pahang. Seterusnya, kawasan tanah tinggi juga sesuai untuk kegiatan pertanian iaitu tanaman hawa sederhana seperti sayur-sayuran, bunga-bungaan dan buah-buahan. Murid-murid, cikgu mahu bertanya, apakah contoh buah-buahan yang sesuai ditanam di kawasan tanah tinggi? Cuba murid-murid fikirkan sebentar. Bagus murid-murid, betul. Contohnya buah stroberi yang terdapat di Cameron Highlands, Pahang. Untuk makluman murid-murid, kegiatan pertanian juga dijalankan di kawasan tanah tinggi Kundasang, Sabah. Selain itu, kawasan tanah tinggi juga penting dalam pencernaan kuasa hidroelektrik. Mengapa ya murid-murid? Hal ini disebabkan kawasan tanah tinggi menerima hujan yang banyak dan mempunyai aliran air yang deras di puncak bukit. Untuk pengetahuan murid-murid, aliran air yang deras mampu menggerakkan turbin bagi menghasilkan kuasa elektrik. Contohnya, empangan Kenyir di Terengganu, empangan Temenggor dan empangan Cenderoh di Perak, empangan Bakun dan empangan Batang Ai di Sarawak dan empangan Tenung Pangi di Sabah. Murid-murid, cuba lihat pada paparan gambar. Apakah gambar tersebut? Ya, betul murid-murid. Gambar menunjukkan empangan Kenyir di Terengganu. Seterusnya, kita masuk pula kepentingan bentuk muka bumi yang kedua iaitu tanah pamah. Antara kepentingan tanah pamah ialah sesuai untuk pertama, kegiatan pertempatan, kedua, perindustrian dan perdagangan, ketiga, perhubungan dan pengangkutan dan keempat, pertanian. Kepentingan tanah pamah yang pertama ialah pertempatan. Mengapakah pertempatan sesuai dibina di kawasan tanah pamah? Ya, betul murid-murid. Kawasan tanah pamah yang rata serta struktur tanah yang stabil adalah sesuai untuk pertempatan. Cuba murid-murid bayangkan sekiranya pertempatan dibina di kawasan tanah tinggi. Apakah kemungkinan yang akan berlaku? Struktur tanah di kawasan tanah tinggi yang tidak stabil boleh menyebabkan kemungkinan berlakunya tanah runtuh dan ini membahayakan keselamatan penduduk. Seterusnya, kita lihat pula contoh kawasan tanah pamah yang sesuai untuk pertempatan. Antaranya ialah di Kuala Lumpur, Alor Setar Kedah, Johor Bahru Johor dan Sandakan Sabah. Murid-murid, kepentingan tanah pamah yang kedua ialah kegiatan perindustrian dan perdagangan. Bangunan kilang yang besar sesuai dibina di kawasan yang rata selain kos pembinaannya yang lebih rendah. Selain itu, kawasan tanah pamah juga dilengkapi dengan pelbagai kemudahan infrastruktur asas yang berpotensi menjadi kawasan perindustrian dan perdagangan. Bolehkah murid-murid berikan contoh kawasan perindustrian yang dibina di kawasan tanah pamah? Bagus murid-murid.
Contohnya, kawasan perindustrian Perai Pulau Pinang, kawasan perindustrian Shah Alam Selangor dan kawasan perindustrian Kamunting Perak. Kepentingan tanah pamah yang ketiga ialah sesuai untuk kegiatan perhubungan dan pengangkutan. Jalan raya, landasan kereta api dan lapangan terbang dapat dibina di tanah pamah. Murid-murid, mengapakah jaringan perhubungan dan pengangkutan ini sesuai dibina di kawasan tanah pamah? Ya, betul murid-murid. Hal ini disebabkan tanah pamah adalah kawasan yang rata dan landai serta kos pembinaannya yang lebih murah. Contoh jaringan pengangkutan dan perhubungan yang dibina di kawasan tanah pamah ialah Lebuh Raya Utara Selatan, Lapangan Terbang KLIA dan Landasan Kereta Api Laluan Pantai Barat. Baiklah murid-murid, kita teruskan dengan kepentingan tanah pamah yang terakhir iaitu pertanian. Kawasan tanah pamah yang rata dan luas sesuai untuk penanaman padi. Contohnya, penanaman padi di dataran Kedah Perlis, dataran Kelantan dan Delta Rajang. Selain itu, kawasan tanah pamah juga sesuai untuk tanaman getah, kelapa sawit dan nanas di dataran Johor. Untuk makluman murid-murid, hasil daripada tanaman getah dan kelapa sawit menjadikan negara Malaysia sebagai negara pengeksport getah dan kelapa sawit. Sekarang, kita lihat pula kepentingan saliran. Antara kepentingan saliran ialah berfungsi sebagai pertama sempadan, kedua kegiatan perikanan, ketiga perhubungan dan pengangkutan dan keempat pengairan dan pencanaan hidroelektrik. Murid-murid, mari kita lihat dulu kepentingan sungai sebagai sempadan antarabangsa dan sempadan negeri. Contoh sungai yang berfungsi sebagai sempadan antarabangsa ialah Sungai Golok yang merupakan sempadan antarabangsa antara negara Malaysia dengan negara Thailand. Manakala sungai yang menjadi sempadan antara negeri ialah Sungai Bernam, iaitu sempadan antara negeri Selangor dan Perak. Sekarang, cikgu nak uji murid-murid. Bolehkah murid-murid nyatakan satu contoh lain sungai di Malaysia yang menjadi sempadan antara negeri? Bagus murid-murid. Jawapannya ialah Sungai Endau yang merupakan sempadan antara negeri Johor dan Pahang. Seterusnya, kita lihat pula kepentingan saliran yang kedua iaitu perikanan. Sungai dan tasik membekalkan sumber ikan air tawar seperti ikan lampam, tilapia, patin dan jelawat. Oleh itu, sungai dan tasik penting untuk kegiatan penternakan dan penangkapan ikan air tawar. Contohnya, Sungai Endau di Johor, Sungai Rajang di Sarawak, Sungai Pahang di Pahang dan Tasik Kenyir di Terengganu. Murid-murid, lihat pada paparan gambar. Apakah sungai tersebut? Ya, betul murid-murid. Sungai yang dipaparkan itu ialah Sungai Rajang di Sarawak yang dapat dimodiki sehingga ke kapit di pedalaman Sarawak. Sungai ini dijadikan jalan perhubungan antara kawasan pedalaman dan bandar.
Selain daripada jalan perhubungan, sungai juga digunakan untuk mengangkut kayu balak. Contohnya, Sungai Kinabatangan di Sabah, Sungai Rajang dan Sungai Baram di Sarawak. Baiklah, murid-murid. Kita lihat pula kepentingan saliran yang terakhir iaitu pengairan dan penjanaan hidroelektrik. Jana kuasa hidroelektrik ialah pembekal sumber tenaga elektrik yang utama di Malaysia. Sungai dijadikan empangan untuk penjanaan kuasa hidroelektrik kerana ciri sungai yang beraliran deras. Contohnya, empangan Tenompangi di Sabah, empangan Murum di Sarawak, empangan Kenering di Perak dan empangan Pergau di Kelantan. Murid-murid, kita lihat pula kepentingan bentuk muka bumi pinggir laut. Antara kepentingan pinggir laut ialah pertama, kegiatan perikanan, kedua, pelancongan, ketiga, perlombongan dan keempat, pelabuhan. Kepentingan pinggir laut yang pertama ialah untuk kegiatan perikanan. Laut membekalkan ikan air masin seperti ikan kerapu, ikan jenaha, ikan merah dan ikan tenggiri. Contoh kawasan perikanan utama di Malaysia ialah Kuala Selangor di Selangor, Kuala Muda di Kedah dan Sandakan di Sabah. Kepentingan pinggir laut yang seterusnya ialah pelancongan. Kawasan pinggir laut mempunyai pelbagai ciri fizikal yang menarik seperti pantai yang berpasir putih dan mempunyai air yang jernih. Keindahan kawasan pinggir laut ini mampu menggalakkan kegiatan pelancongan. Pernahkah murid-murid melancong ke kawasan pinggir laut? Bolehkah murid-murid nyatakan satu contoh kawasan pinggir laut yang sesuai untuk pelancongan? Betul. Bagus, murid-murid. Antara kawasan pinggir laut yang sesuai untuk pelancongan ialah Pulau Pangkor di Perak, Pulau Sipadan di Sabah dan Pulau Tioman di Pahang. Kepentingan pinggir laut yang seterusnya ialah perlombongan. Kawasan pesisir pantai kaya dengan sumber mineral seperti petroleum dan gas asli. Sumber ini terdapat di luar kawasan pesisir pantai Terengganu, Sarawak dan Sabah. Kepentingan pinggir laut yang terakhir ialah pelabuhan. Murid-murid, mengapakah kawasan pinggir laut sesuai dijadikan tapak pelabuhan? Bagus, murid-murid. Tepat sekali. Kawasan pinggir laut berteluk dan terlindung daripada tiupan angin kencang sesuai dijadikan tapak pelabuhan. Contohnya, Pelabuhan Klang di Selangor dan Pelabuhan Pasir Gudang di Johor. Baiklah, murid-murid. Kita telah pun selesai mempelajari kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia. Sekarang, mari kita uji minda untuk mengukuhkan lagi kefahaman murid-murid. Uji minda kita yang pertama berbentuk soalan objektif. Soalan pertama. Apakah kepentingan kawasan tanah tinggi di Malaysia? 1. Pusat pelancongan. 2. Kawasan pertempatan yang penting. 3. Pusat perindustrian elektronik. 4. Menjana kuasa hidroelektrik. A. 1 dan 2. B. 1 dan 4. C. 2 dan 3. Dan D. 3 dan 4. Cuba fikirkan. Apakah jawapannya? Ya, bagus murid-murid.
Jawapannya ialah B, 1 dan 4, iaitu pusat pelancongan dan menjana kuasa hidroelektrik. Soalan kedua. Antara yang berikut, kawasan tanah pamah yang manakah penting untuk tanaman kelapa sawit dan nanas? A. Delta Rajang, B. Dataran Johor, C. Dataran Kelantan dan D. Dataran Kedah Perlis. Sangat bagus murid-murid, tepat sekali. Jawapannya ialah B, iaitu Dataran Johor. Mari kita lihat pula soalan ketiga, iaitu antara yang berikut, sungai manakah yang penting sebagai jalan pengangkutan utama di Sabah? A. Sungai Baram, B. Sungai Rajang, C. Sungai Sugut dan D. Sungai Kinabatangan. Ya, murid-murid. Jawapannya ialah D. Sungai Kinabatangan. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan nombor 4. Hasil mineral yang dapat dikaitkan dengan kawasan pinggir Laut Terengganu ialah A. Biji timah, B. Arang batu, C. Petroleum dan D. Emas. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, betul. Jawapannya ialah C. Petroleum. Soalan kelima. Mengapakah kawasan tanah tinggi sesuai untuk menjana kuasa hidroelektrik? A. Kos rendah, B. Kawasan tadahan hujan, C. Keseimbangan ekosistem dan D. Banyak curun curam. Sangat bagus murid-murid, betul. Jawapannya B, kawasan tadahan hujan. Seterusnya, cuba murid-murid jawab soalan terakhir iaitu kawasan tanah tinggi Cameron sesuai untuk tanaman A. Padi, B. Getah, C. Strawberry dan D. Tebu. Ya, bagus sekali murid-murid. Jawapannya ialah C. Strawberry. Syabas kepada murid-murid yang berjaya menjawab dengan betul. Yang salah tidak mengapa. Kita akan teruskan dengan sesi uji minda untuk soalan subjektif pula. Baiklah murid-murid, sudah bersedia untuk menjawab soalan subjektif? Mari kita lihat soalan yang dipaparkan. Huraikan dua kepentingan kawasan tanah tinggi di Malaysia. Baik murid-murid, kita cuba jawab bersama-sama ya. Kepentingan tanah tinggi sesuai untuk kegiatan pelancongan, satu markah. Kawasan tanah tinggi mempunyai suhu sederhana yang nyaman, satu markah. Contoh kawasan pelancongan tanah tinggi ialah Gunung Kinabalu di Sabah, satu markah. Tanah tinggi juga sesuai untuk kegiatan pertanian hawa sederhana, satu markah. Tanaman yang sesuai ditanam di kawasan ini ialah sayur-sayuran atau bunga-bungaan atau buah-buahan, satu markah. Contoh kawasan ialah Cameron Highlands di Pahang, satu markah. Macam mana ya murid-murid? Dapat tak ikuti perbincangan jawapan soalan subjektif kita tadi? Bagus murid-murid semua. Nampaknya murid-murid sudah semakin faham dan lebih jelas dengan tajuk ini. Syabas kepada semua murid yang telah mengikuti pembelajaran hari ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita, iaitu murid-murid dapat menghuraikan kepentingan pelbagai bentuk muka bumi di Malaysia.
Baiklah, murid-murid. Sampai di sini dahulu pembelajaran kita pada hari ini. Renungkan kata-kata hikmah ini. Jangan pernah takut untuk gagal, tapi takutlah jika tidak mahu mencuba dan berusaha. Dan orang-orang yang berhenti belajar akan menjadi pemilik masa lalu, dan orang-orang yang masih terus belajar akan menjadi pemilik masa depan. Sebelum itu, izinkan cikgu meninggalkan kamu dengan serangkap pantun. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di tepi perigi. Selesai sudah pembelajaran kita, di lain masa bersua lagi. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya dan jaga diri. Bye-bye!